Yang kental pasti sampai. Itu kata-kata yang terngiang dalam kepala bersama juru foto Utusan Malaysia dan juru video Media Mulia TV. Sepanjang mengikuti konvoi bermotosikal, sekumpulan guru masuk ke kawasan pergabungan orang asli di Pos Bala untuk melaksanakan tanggungjawab sebagai pendidik di tengah-tengah hutan belantara. Peluang merasai sendiri cabaran dan kepayahan warga pendidik sekolah kebangsaan SK Bala itu pastinya menghadirkan sesuatu selepas sekadar melihat pengorbanan mereka melalui konsen video dari Muhammad Halim Muhammad Zahid atau Cikgu Guben. Hati yang tenang bertukar gelisah memandangkan perjalanan masuk ke SK Bala sejauh 60 km itu memakan masa sehingga 6 jam jika cuaca baik bermula dari rumah transit di Kuala Betis. Seandainya hujan, jalan balak yang kering bertukar menjadi selut tebal dan perjalanan boleh memakan masa sehingga 12 jam. Sebelum perjalanan bermula, kami singgah di rumah transit yang merupakan tempat guru-guru SK Bala berkumpul. Kehadiran disambut mesra oleh Guru Besar SK Bala, Muhammad Fazli Ibrahim yang merupakan salah seorang individu menunggang motosikal bersama Cikgu Ben dan rakan-rakan masuk perkampungan orang asli. Semasa di rumah transit, kami mendengar dengan penuh tekun satu persatu kisah kepayahan, kesusahan guru meredah laluan balak yang meselut tebal, mendaki bukit, menuruni cerun dan meredah sungai deras sambil memeriksa keadaan motosikal. Pertama kali saya berkelana ke uh, Pus Bala bersama dengan guru-guru, saya mengambil masa 12 jam pada musim terkujuh. Saya berkelana bermula jam 5 petang sampai di sekolah 5 pagi. dalam perjalanan tu perjalanan tu ha, cuaca ialah cuaca musim terkujuh dan keadaan jalan raya dengan berselut eh lurah lurah-lurah air dan juga banyak uh, teknikal yang motosikal berlaku iaitu motor rosak tengah jalan kerana overheat panas kerana kita menggunakan uh, gear gia satu untuk mendaki bukit dengan keadaan jalan yang basah dan lecak menyebabkan tayar spin tepat yang sama terpaksa tolak, terpaksa angkat motor beramai-ramai sehingga sampai puncak yang yang atas tu akan turun balik pergi ambil member yang bawah, tolak naik balik sampai yang bawah tu habis, kita bergerak balik begitulah sampai dah kita sampai di sekolah dan perjalanan tu ha, 12 jam tu Kita Memang standby Makanan Kita standby makanan Untuk Yalah Apa yang akan berlaku Tak dijangka Dan saya kena pada 12 jam tu Nasi yang saya makan Bersama dengan rakan lain Basi Sebab saya telan juga Kita buang Buang-buang makanan yang boleh makan tu Dia basi Saya anggap ni satu ibadah dan Biar jadi lah perjalanan saya tu butiran pasir, tanah selu, unggas-unggas, eh, air hujan. Nanti kelak esok-esok uh, balasan daripada -balas sana lah insyaAllah. Bagaimanapun Muhammad Fazli tidak bersama kami ke SK Bala kerana perlu menghadiri mesyuarat. Perjalanan sebenar kami yang diketuai Cikgu Ben bersama rakan-rakan bermula pukul 4.30 petang sejurus selesai bacaan doa selamat memohon supaya Maha Esa mempermudahkan segala urusan. Tiada jalan berturap, papan tanda, rakaian telco, navigasi digital menjadi sebahagian daripada kesengsaraan yang perlu diharungi sepanjang berada di tengah-tengah belantara. Walaupun sudah lali tanpa kemudahan itu, kebimbangan dan kegusaran tetap terpancar di raut wajah guru-guru ini walaupun mereka cuba menyembunyikan perasaan tersebut menerusi gelak tawa sepanjang perjalanan. Kalau jatuh motor atau rosak motor itu perkara biasa lah perkara biasa yang kita semua tempuh. Siapa pun cikgu kat sini, siapa pun staff kat sini, dia akan tempuh perkara yang biasa, rosak motor, jatuh motor. Tapi yang paling saya tak boleh lupakan, ada satu masa saya masuk masuk ke sini, tak sampai je. Tak sampai sebab oh, jalannya terlalu heavy lah, terlalu berat lah. Dengan macam ni eh? Sampai minyak nak habis. Kita masuk tak sampai, minyak nak habis. Yang nak habis jadi kita terpaksa guna tangki spare Kita kena patah balik ke bandar Kita kena set up balik minyak kita Tunggu jalannya kering sikit baru kita boleh masuk Tapi tak sampai Hati mana yang tidak bimbang Ditambah pula terdedah dengan risiko kemalangan Situasi itu menuntut kepada daya tahan mental tinggi sepanjang menunggang motosikal semasa melalui jalan tinggalan balak yang berlekuk. Itu belum ditambah dengan penemuan tahi gajah yang masih lagi panas sekaligus memberi isyarat hidupan liar baharu melepasi laluan sama digunakan oleh guru-guru berkenaan ke SK Balar. Setelah mengharungi perjalanan sejauh 28 km yang memakan masa hampir 1 jam, rombongan Cikgu SK Balar berhenti rehat untuk berehat sebentar di sebuah kawasan dikenali sebagai Rawat dan Rehat RNR Sungai Buloh. Inilah uh, keadaan motosikal yang digunakan oleh cikgu offroad untuk sampai ke SK Bala Gomusang Dan di sini kita boleh lihat bagaimana mereka menyediakan tangki minyak tambahan sekiranya kehabisan minyak bagi melunaskan uh, tanggungjawab mereka kepada anak bangsa. selain meneguk air bagi menghilangkan dahaga dan menjamah roti. Guru SK Bala turut mengambil kesempatan memeriksa keadaan motosikal supaya terus kekal berada dalam keadaan baik sebelum menyambung perjalanan. Yang lagi perjalanan kita lepas ni akan banyak lagi orang kata musakoh di tengah jalan kita tak tahu sama ada di depan sana telah hujan ataupun masih masih belum hujan tetapi gitulah rutin kami setiap minggu banyak perkara yang kita tak jangka dalam perjalanan kita dan jangan kata jangan kita kata walaupun jalan tu cantik, hari tak hujan, kita rasa kita akan sampai awal eh. Tak mustahil kita akan sampai lewat. Kerana apa tahu ada kalanya motor kita ni rosak tengah jalan, pancit dan sebagainya. Itu kita tak jangka. Jalan sama setiap minggu tapi uh, suasana yang berbeza walaupun jalan yang sama. nah ha, itulah jom kita lancor dulu. kita ada banyak bukit untuk sampai ke sekolah kita ada berpuluh-puluh bukit dan ada beberapa bukit yang sangat orang kata sangat mencabar seperti bukit buluh bukit kelabu bukit merah bukit pasir bukit barung bukit merah bukit bendera dan ada tiga bukit bodoh yang saya gelarkan dan di samping ada bukit-bukit yang lain dalam keadaan jalan yang sangat licin dan mencabar juga sebab ada beberapa sungai, ada sungai Buluh, sungai Ara, sungai Kecik, sungai Balak dan sungai sebelum sampai ke sekolah kan. Dan kalau sungai itu kalau airnya besar kami terpaksa menunggu sehingga air itu surut. Kalau 3 jam, 4 jam, maka menunggulah kami di sana eh dalam keadaan hujan lebat, dalam keadaan risiko dengan binatang liar, binatang buas dan sebagainya. Dan sebenarnya kita sebenarnya bertarung dengan nyawalah sebenarnya eh. Dan seluknya memang kita nak lepas satu ke bukit ke bukit Kita terpaksa tolak motor Dan ada seluknya yang kita kata sangat-sangat dalam Sehingga sampai paras lutut, paras peha Dan kita terpaksa tolak, angkat-tolak, angkat motor Tolak, angkat motor Sebab tu kita nak motor yang ringan eh Dan itu banyak lagi lah cabaran-cabaran Dengan keadaan jalan yang berbatu Risiko kita nak jatuh, nak terbalik Gaunnya sebelah kiri kanan adalah gaun yang dalam Banyaklah kalau saya nak cerita. Orang kata kalau nak cerita satu hari satu malam pun tak habislah. Tetapi sangat-sangat mencabarlah kat sini. Tapi itu kita tak boleh anggap sebagai pematah semangat kita. Kita tak boleh anggap sebagai pematah semangat kita. Kita kena tetap lah. Sebenarnya apa yang saya kerap kongsikan, apa yang selalu paparkan di apa jua Medsos, sebenarnya adalah untuk memberi kesedaran dan juga penghargaan kepada guru-guru yang mengajar pedalaman bukan saya saja, termasuk guru-guru yang lain yang berada di Sabah dan Sarawak, di negeri Pahang, Kelantan dan juga Perak, masih ramai lagi, untuk memberi penghargaan kepada mereka supaya masyarakat luar tahu betapa guru-guru ini sangat-sangat berjuang demi dalam nak mendidik masyarakat anak orang asli di kawasan pedalaman kerana mereka inilah yang yang selalu merempuh pelbagai halangan dengan pelbagai keadaan jalan yang sukar, dengan keadaan cuaca yang ekstrim, kawasan berbukit bukau, mengharumi sungai, dengan orang kata berhadapan dengan ancaman binatang liar, dengan keadaan kiri kanan yang jalan yang sangat-sangat ekstrim, seolah-olah macam yang tu kita kata suasana macam tu takkan dapatlah di luar sana eh. Tetapi apa jua tugas apa jua tugas yang kita pikul kita kita pikullah dengan sebaik sebaik mungkinnya Perjalanan ke SK Bala masih berbaki 30 km dan mengambil masa selama 5 jam untuk ditamatkan jika cuaca cantik dan elok Sekiranya cuaca buruk, guru-guru ini akan sedia selama 3 jam sementara menunggu paras air di RNR Sungai Buloh surut. Hari ini kami dan guru-guru SK Balar bernasib baik cuaca cantik dan elok seakan mengalu-alukan kedatangan kami Melihat kepada keadaan cuaca kami fikir perjalanan ke SK Bala lancar Namun sebaliknya apabila salah sebuah motosikal yang ditunggang oleh seorang guru mengalami kerosakan semasa mendaki kawasan berbukit Setelah mengharungi uh, perjalanan lebih satu jam Kini sebuah motosikal yang dinaiki oleh cikgu off-road mengalami kerosakan Dan ini adalah antara halangan dan rintangan yang terpaksa diharungi oleh cikgu off-road Dalam memastikan pendidikan di kawasan belantara dapat dijayakan dengan sebaik mungkin Tiada istilah penat Cikgu Ben dan rakan-rakan terus menolak motosikal itu sampai ke puncak bukit bertemankan cahaya lampu dari trak pikap untuk mengangkut bakul makanan sumbangan pasar raya Econsave bagi diagihkan kepada penduduk orang asli. Biasanya guru-guru ini hanya bertemankan lampu yang dipakai di kepala untuk menolak motosikal yang rosak untuk menerangi gelap malam di tengah-tengah belantara. Kerosakan itu menyebabkan kami tersadai hampir satu jam di tengah-tengah belantara sebelum motosikal diusung menaiki trak pikap untuk dibawa pulang ke SK Bala selepas gagal mengenal pasti kerosakan. Pengalaman sebelum ini, motosikal yang mengalami kerosakan akan ditinggalkan di tengah-tengah belantara. Guru yang terlibat akan membonceng motosikal lain untuk sampai ke destinasi. Keesokan harinya, selepas tamat waktu persekolahan, guru terlibat bersama rakan-rakannya masuk semula ke kawasan hutan mengambil motosikal tersebut. Motosikalnya rosak akan ditunda sehingga sampai ke SK Bala untuk dibaiki dan begitulah rutin mereka setiap kali kejadian tersebut berlaku. Jadi uh, macam itulah motor terpaksa naik helak. Uh. Uh, jadi dengan tuan-tuan sekali naik helak. Uh. Okey. Selepas 5 jam menempuh laluan jalan balak yang berlekuk, berbatu dan berselut dalam suasana belantara yang gelap kelita, kami singgah di intian terakhir untuk menunaikan solat. Melepaskan lelah buat seketika, Cikgu SK Bala menghidupkan unggun api bagi menerangi suasana gelap gelita di tengah belantara menjadi terang. Kemudian, kami bersama warga SK Bala bergerak secara berkumpulan untuk mengambil wuduk di sungai berhampiran sambil bertemankan lampu suluh. Walaupun airnya cetek, namun arusnya deras dan dasar berbatuan membuatkan kami perlu sentiasa berwaspada kerana sedikit kesilapan boleh mengundang padah. Selesai mengambil wuduk, kami solat jamak secara berjemaah untuk memenuhi tuntutan sebagai hamba kepada Maha Pencipta. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Hampir tujuh jam meredah perjalanan yang penuh beliku. Kami akhirnya tiba di kawasan perkampungan orang asli di Pos Bala. Ketibaan kami disambut dengan hujan yang sudah mula beransur reda. Difahamkan hujan lebat telah mencurah-curah di kawasan berkenaan sebelum itu. Untuk masuk ke SK Bala, kami terpaksa meredah sungai selepas jambatan yang menjadi nadi perhubungan penduduk untuk 9 Mac lalu. Dalam suasana gelap, kami mengarah kudrat dengan berjalan meredah deras arus sungai berkenaan. Bagi kami yang pertama kali berbuat demikian, situasi itu cukup mencemaskan. Meredah arus deras dan dasar sungai yang berbatu memerlukan tumpuan penuh. Jika tersilap langkah, ia boleh meragut nyawa. Selesai meredah sungai, kami bersama kumpulan meneruskan perjalanan dalam cuaca gelap menerusi ke SK Balap. Melalui jalan balak yang berbecak dan penuh dengan batuan hampir satu kilometer membuatkan badan kami mahu segera menamatkan kesengsaraan itu. Akhirnya, kami selamat tiba di SK Bala. Wajah guru-guru yang sebelum itu penat tiba-tiba bertukar menjadi ceria. Mungkin mereka lega selamat tiba ke SK Bala sebelum memulakan tugas keesokan harinya. Pengalaman pertama kali sampai ke SK Bala bukan sahaja memenatkan, malah cukup memeritkan. Bayangkan, jika perlu buat perkara yang sama setiap minggu, mungkin tidak termampu bagi kami. Atas dasar tanggungjawab, guru-guru SK Bala sanggup mengambil risiko meredah laluannya disifatkan paling teruk untuk masuk ke penempatan orang asli. Semua dilakukan kerana mereka mahu memastikan anak-anak orang asli dari suku Temiar itu tidak ketinggalan dalam pelajaran. Benarlah, hanya yang kental pasti sampai.